Susulan kemelut yang melanda sepak takraw Malaysia ketika ini, Pesuruhjaya Sukan PJS memaklumkan cadangan penubuhan Persatuan Sepak Takraw Baru oleh Gabungan Sepak Takraw Malaysia GSM bagi menggantikan Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM tidak akan diteruskan. PJS dalam satu kenyataan menyatakan tindakan itu diadakan lanjutan daripada saranan bekas Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Rizal American, Naina American, agar PSM dipulihkan dengan membuat penambahbaikan. Sehubungan itu, draft akhir perlembagaan dikemukakan kepada kedua-dua pihak pada 22 Julai lalu selepas hasil pembincangan dan persetujuan bersama PSM dan wakil GSM pada 28 Jun lepas. Dalam masa sama, PJS yakin kemelut melanda PSM akan berakhir sekiranya langkah digariskan dipatuhi dan berjalan lancar. Bukan itu sahaja, PJS bersedia menyokong permohonan PSM menjadi ahli gabungan Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF bagi membolehkan aktiviti pembangunan sukan itu digerakkan dengan lebih baik dan meneruskan kesinambungan legasi ditinggalkan sebelum ini.